setelah dua orang yang paling berpengaruh ummul ummin khadijah binti khuwailid radhiyallahu anha seorang wanita bangsawan yang disegani di Mekah wafat setelah bapa saudaranya abu talib seorang yang disegani di Mekah juga meninggal dunia menyebabkan peluang terbuka kepada pemimpin-pemimpin jahiliah Mekah untuk melakukan apa sahaja kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam termasuk untuk membunuhnya walaupun demikian tidak berganjak bahkan lebih maju lebih ke depan pergi ke Taif mengajak penduduk Taif kalangan Bani Sakif kepada Islam dengan harapan setelah kaum Quraisy yang ada di Mekah sudah terhalang mudah-mudahan Bani Saqib masuk Islam tiba-tiba Bani Saqib lebih kejam lebih keras mengerahkan pemuda-pemuda yang samsing menunggu Nabi SAW dan sahabatnya Zaid bin Hadithah radhiyallahu anhu di tengah jalan duduk dilontar dengan batu sehingga jasad kedua-dua orang ini berlomoran darah berlindung di satu kebun dan bermunajat kepada Allah dan munajat yang terkenal Allahumma inni ashku ilaika dha'fa quwwati wa qillata wa hawani 'ala nas Anta Rabbi anta Rabbi al-mustad'afin ila man takiluni ila ba'idin yatajahhamuni am bil 'aduwwi mallaktahu amri illam yakun bika 'alay ghalabun ghadabun fala ubali hingga akhirnya Saya baca sebahagian dari ah itu sahaja Ya Allah ya Tuhanku aku mengadu kepadamu lemahnya aku dan tiadanya kekuatanku tiadanya helah dan kira bicaraku dalam menghadapi mereka engkau lah Tuhan orang yang lemah ditinggalkan indas. engkau lah Tuhanku kepada siapa engkau serahkan aku adakah kepada musuh kepada orang yang tidak mengenaliku atau musuh yang boleh melakukan apa sahaja terhadapku jika sekiranya tiada merkamu nascaya aku tidak peduli di saat yang begitu rupa merasakan dirinya kebimbangan di merka oleh Allah belum lagi menjalankan tugas dengan sepenuh ini berbeza dengan rasul-rasul yang lain bila menemui jalan buntu berdoa kepada Allah membinasakan kaumnya contohnya dari Musa alaihissalam. وقال موسى ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم قال قد أجيبت دعوتكما فاستقيما ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون. دن لنا بموسى. berdoa kepada Allah mengadu kepada Allah diaminkan oleh Nabi Harun alaihi salam wahai Tuhan kami engkau beri pada Fir'aun perhiasan dunia dan kekayaan dengan kekayaan ini Fir'aun menyesatkan manusia dari jalanmu menggunakan harta kekayaan untuk menyesatkan manusia dengan rasuah dengan menggadi orang untuk melakukan apa sahaja kejahatan dan kezaliman. Wahai Tuhan binasa kalah harta benda mereka. Tutupkanlah pintu hati mereka. Sebenarnya mereka tidak beriman, malaikat mereka telah melihat azab yang pedih wahai Tuhan. Tuhan menjawab. Dia berkenankan doa kamu berdua, wahai Musa dan Harun. Maka kamu berdua naklah istiqamah. Tetap berada di jalan yang betul. Jangan berganjak. Jangan ikut jalan orang-orang yang tidak mengerti. Yang mahu kejayaan itu cepat. Ataupun yang merasakan putus asa. Tak ada harapan lagi. Ini doa Nabi Musa. Tuhan suruh istiqamah. Nabi Musa menghadapi Fir'aun. Kerajaan yang paling zalim. Yang paling angkuh dalam sejarah manusia sebelumnya Nabi Nuh Nabi Ibrahim selepasnya Nabi Isa alaihi mustalatu wassalam apa itu Nabi Sallam berdoa dengan doa begitu rupa datang malaikat nak bantu nak buat apa saja Nabi Tala sampai ke Mekah Malaikat izin nak angkat bukit Mekah. Nak hempaskan ke atas orang-orang musyikin. -orang Nabi kata jangan. Tak apalah sabar. Walaupun mereka yang ada pada hari ini tak beriman. Boleh jadi anak dia, cucu dia, cicit dia, zuriat yang akan datang. Di sinilah ketinggian pribadi Nabi SAW kebesaran jiwanya ketinggian kesabarannya dalam menghadapi ujian di saat inilah dia jemput menjadi tetamu Allah pada malam isra dan mi'raj